Okay. ah uh, so saya ulang balik selection ni adalah pemilihan. Okay pemilihan. Pemilihan ni ada dua cara. Pemilihan secara uh, natural iaitu environment yang pilih ataupun secara artificial iaitu human yang pilih. Uh, okay. Yang natural ni ada tiga bentuk lah. Tiga pemilihan. Stabilizing, disruptive dengan directional. Yang artificial pula ada melibatkan inbreeding dengan outbreeding. Okay, ni kan kita akan tengoklah one by one tau. Okay, ni overview saja. Yang speciation pula adalah penghasilan new species. Okay, melibatkan cara simpatrik dengan allopatrik. Okay, lepas tu ada faktor lah yang mempengaruhi penghasilan spesies yang baru ini. Okay, iaitu reproductive isolation. Okay, ada pre-zygotic dengan post-zygotic. Okay, nanti kita akan tengoklah one by one ni dan post zygotic pun sama juga ada juga beberapa ni so just briefly lah pre ni adalah sebelum sebelum terbentuknya zygote ah ha, maksudnya dalam fasa yang sperm dengan egg tu ha, itu adalah reproductive isolation dia Okay? kalau post pula adalah selepas terbentuknya zygote selepas tau eh selepas zygote iaitu embryo Lepas tu baby, lepas tu kanak-kanak, itu selepas, pos okay. Faktor lain untuk penghasilan spesies ni adalah hybridization, genetic drift, adaptive radiation Okay, so without wasting any time, kita masuk sajalah okay. Selection, apa itu maksud selection? Okay. Pemilihan lah, a process by which one or more factors Acts on various phenotypes within a population maksud X on ni sebenarnya maksud dia pilih lah sebenarnya. Uh, maksud simple. Okay. Uh, faktor tu memilih. Memilih uh, certain phenotype yang uh, yang kita nak. Okay. Resulting in different ability to survive and reproduce successfully in a specific habitat. Bila ada faktor pemilihan ni akan menyebabkan survival uh, individu dekat kawasan tu akan macam larilah. Uh, okay apa maksud ayat ni kita akan nanti kita akan saya terangkan Okay so selection natural artificial dah cakap tadi dah Caused by environment human dah cakap tadi dah juga Natural okay uh, certain inherited traits tend to survive and reproduce Okay less favorable phenotype will decrease in number Less favorable phenotype Phenotype ni kamu kena ingat yang kita dah belajar sem satu hari tu Phenotype ni merujuk kepada luaran physical physical ciri-ciri uh, fizikal -ciri ha, Okay. Uh, causes the changes of allele frequencies in a population and leads to evolution contoh kesannya jap dah ha, lah contoh uh, kesannya macam lah. dekat antartika kan sejuk kan antartika jadinya bila uh, beruang uh, beruang kutub tu Awak perasan tak burung kutub tu uh, dia punya uh, bulunya tu tebal ke nipis Mestilah tebal kan untuk mengelakkan daripada kesejukan lah So kalau kita letak burung matahari kat sana yang, yang bulunya nipis je Boleh survive tak? Ah, tak boleh Sebab itulah dia kata less favorable phenotype Contoh burung matahari tadi tu will decrease in number Uh, kalaulah pada awalnya pada asalnya ada Beruang kutub dengan beruang uh, matahari kat situ Bila uh, kawasan situ sejuk Menyebabkan kematian pada Yang beruang matahari tadi tu uh, Decrease in number Okay Bila dah decrease, decrease, decrease Menyebabkan allele frequency uh, Allele frequency tu kamu ingat kan yang uh, Contoh kalau bulu lebat uh, Kita cakap uh, huruf T besar uh, Ni tick ah uh, fur contoh eh yang t kecil ni adalah tinfur ah uh. so bila uh, kematian pada yang uh, thin fur ni lama-lama akan semua akan ada t besar sahaja t besar t besar t besar tikecik ah uh, yang ni je yang ini dah mati dah tadi ah uh, inilah maksud ayat ni tau eh causes uh, perubahan pada allele dan menyebabkan evolusi berlaku uh, eh So natural selection ni ada tiga jenis. Okay, ada tiga jenis. Uh, stabilizing, disruptive, directional. Okay. Uh, stabilizing. Okay, apa maksud stabilizing? Dia stable. Yang ini pun kan selalunya soalan akan tanya. Apa maksud stabilizing tu? Okay, awak kena hafal ni lah eh. Natural selection that favors individual having intermediate phenotypes by acting against both extreme phenotypes. Okey dalam satu populasi itu Dalam satu kawasan uh, Ada tiga jenis phenotype Okey Ada uh, dua ekstrim Satu intermediate Contohnya macam ni ha, Ni kalau kamu nampak dalam gambar ni kan Ada siput Populasi siput Ada siput yang gelap Dia punya cengkerangnya Ada siput yang cerah Dia punya cengkerangnya Ada siput yang intermediate Medium Ha, dia punya cengkerang dia tu. Ha, macam juga makeup kan kita beli makeup ada yang gelap, ada yang medium, ada yang ivory ke benda dia tah, ha, yang cerah tu. Ah ha, so sama juga dia akan ikut tone. Ha, okay. So untuk stabilizing ni ah uh, siput yang dua-dua uh, cerah ni. Ni. Dua cerah dan juga gelap ni akan mati. Ha, akan mati. Yang akan meningkat populasi adalah uh, siput yang medium ni. Ha. Lepas tu dia cakap kat sini, favors individual. Favors ni maksudnya akan pilih. Uh, favors individual having intermediate phenotype. Okay, dia akan pilih yang tengah-tengah tu. Okay, eh. By acting against. Acting against ni maksudnya yang menyebabkan uh, yang menyebab kematian pada yang cerah, terlampau cerah dengan terlampau gelap tu. Okay. Uh, ni ayat dia tak apa. Reduce genetic variation. Nampak ni? Reduce genetic variation. Pada asalnya kawasan tu ada macam-macam. Ada yang cerah, ada yang gelap, ada yang gelap sikit macam tu. Tapi disebabkan oleh ini faktor ni, pemilihan ini, yang cerah ni, yang terlampau cerah ni akan mati, yang terlampau gelap ni pun akan mati. Uh, so yang tinggal hanyalah variasi intermediate sahaja. Uh, inilah maksud dia. Okay. So contohlah itu pada uh, siput. Okay, kalau yang uh, kita human pun sama juga stabilizing ni pada newly born babies uh, So kalau baby ni yang selalunya normal weight adalah lebih kurang 6 uh, to 7 pounds Iaitu lebih kurang 3 kilo lah 1 uh, kilo sama dengan 2 pound lebih kurang lah eh. So kalau 6 pound tu lebih kurang 3 lah 3 kilo 3 uh, ke uh, antara 4 kilo uh, macam tu lah itu adalah average okay yang a uh, bawah daripada 3 kilo 2 kilo semua tu dan lebih daripada 4 kilo 6 kilo macam tu uh, chances untuk dia survive kurang uh, kenapa jap uh, ni too small their body uh, body systems are immature orang kata apa premature babies kan uh, premature babies tu pun tak adalah a uh, apa Uh, kadang tu ada sampai Kilo lebih je kan Dua uh, kilo lebih tapi kadang tu boleh je Sebab tapi dia punya dia kena letak Dalam inkubator tu lah uh, Kena jaga kena Monitor je uh, itu yang bahaya tu okay. Kalau yang too heavy Pula terlampau besar pula Susah pula nak keluar Bila susah nak keluar daripada cervix tu uh, Kenalah uh, Emergency operate ke ataupun Takut dia lemas kan Haa uh. So itu uh, itu jaranglah berlaku. Uh, chances untuk dia survive tu kurang. Okay. Sama juga ni lah. Eggs of intermediate weight have the highest hatching success. Untuk duck dengan chicken pun sama cerita dia. Uh, sebab kadang tu ada halangan-halangan yang menyebabkan yang terlampau kecil ni tak boleh survive. Yang terlampau besar ni pun tak boleh survive. Uh, okay. So ingat. Kalau select uh, stabilizing, dia stabilkan stablekan macam mana dia akan matikan yang kiri kanan stable okay stable okay? yang ini disruptive pula disruptive ni maksudnya dia hancurkan hancurkan yang mana hancurkan yang tengah ha nampak ni Okay so dia favor individuals both extreme by acting against intermediate phenotype kalau awak baca maksud ni kan sebenarnya awak ubah-ubah aja yang tadi tu favors uh, intermediate yang ini favors both extreme. Ha, yang tadi tu dia act against ah uh, both extreme kiri kanan yang terlampau cerah dengan ah uh, terlampau gelap mati. Kalau yang ini untuk disruptive dia akan act against act against intermediate phenotype tengah-tengah tu akan mati pula. Uh, eh. okay. So Of course environmental condition are varied ah uh, inilah sama juga akan uh, increase yang T variation lah Okay tadi decrease kan sebab yang tinggal hanya T besar T kecil je yang tengah-tengah tu je Yang ini pula dia akan increase, kenapa dia akan increase sebab ada lah juga um, Differencesnya tu Maksudnya yang T kecil T kecil ada T besar T besar pun ada Tapi bila T besar T kecil kahwin Dia akan dapat yang ni kan T besar T kecil kan Masih ada lah tapi tak adalah berkurangan terus Uh, kalau tadi, saya ulang balik eh Kalau tadi, contoh yang ini Yang ini T kecil, T kecil Yang ini T besar, T besar contoh tau Yang ini T besar, T kecil Bila yang ini dah mati Yang ini pun dah mati So, chances dia untuk dapat T besar, T besar T kecil, T kecil, T kecil Akan berkurang So, banyaknya yang adalah yang ini Sebab tu kat sini dia kata reduce Variasi Hanya ni je tinggal uh, Okay kalau yang ini pula, kenapa dia increase pula? Sebab T kecil-T kecil ada, T besar-T besar ada. So kebarangkala yang untuk dapat T besar-T kecil masih ada lagi. Macam itulah. Eh? Okay. Ini uh, cerita je, kalau tadi tu cerita pasal human babies kan. Pasal-pasal uh, snail pun boleh. Kalau yang ini pula, disruptive ni, kebanyakan contoh bagi contoh ni. Uh, big size, paruh-paruh, size paruh. Okey, di mana dalam satu kawasan tu Ada, ni awak boleh baca lah Tapi saya cerita je lah Dalam satu kawasan tu ada satu pokok Pokok tu dia ada uh, Buah Okey, buah dia kecil Dan ada juga buah yang besar dan keras Dia ada dua jenis buah je dekat pokok tu uh, Kecil dan lembut Besar dan keras Okey, yang burung ni Burung ni ada mula-mula Pada asalnya dia ada tiga jenis lah ada yang uh, paruh dia kecil, okay, ada paruh dia sederhana, ada paruh dia besar. Macam tu. Bila pokok tu hasilkan dua je jenis makanan, yang yang intermediate ni tak boleh nak survive tak ada makanan dia. Bila dia nak makan yang lembut ni, dia dah bergaduh dengan yang paruh kecil. Bila dia nak makan yang keras, patah pula paruh dia. Ha so dia akan lama-lama dia akan mati. So yang ini akan meningkat, yang ini akan menurun, yang ini akan meningkat. Disruptive Uh, okay. So medium, big size, disadvantage uh, So ni cerita sama je Directional pula okay, Apa beza directional? Directional ni Favors individu satu extreme Ingatkan tadi saya cerita Ada dua extreme, terlampau putih Terlampau gelap Yang directional dia akan pilih salah satu Mungkin dia akan pilih terlampau gelap uh, Ataupun mungkin Dia akan pilih terlampau uh, cerah Okay. By acting against individuals on the other extreme. Okay. So contohnya macam ni lah. So snail mula-mula ada macam-macam warna. Macam-macam tona dia. Lepas tu bila kawasan situ telah uh, tumbuh banyak pokok, banyak bushes. Jadi kawasan situ akan jadi gelap. Uh, jadi macam hutan kan. Okay. So dia akan jadi gelap. So yang uh, siput yang warna gelap tu yang hanya akan survive. Yang warna cerah tadi tu dah tak boleh survive lah sebab bila predator, contoh burung kan, dia nampak lah uh, siput yang cerah tadi tu. Uh, okay. So dia akan makan lah yang tu. So ni akan mula-mula akan mati. Okay. Uh, cerita dia apa yang ni sama je. Ah ni peppered moth. Okay kisahnya yang tadi tu ingat kalau stabilizing human baby, stabilizing eh, human baby, disruptive adalah uh, pasal paruh, big size, paruh tadi tu. Okay. Kalau directional pula pasal kupu-kupu ni Okay, moth. Moth ramai-ramai kupu-kupu lah, hanya itulah. Okay. So moth ni, dia ceritanya sebelum evolusi, sebelum ada kilang-kilang, kawasan situ tak ada tercemar. Maksudnya bersih je. Uh, ha, pokok, dahan pokok tu semua bersih. Jadinya populasi ini yang akan survive. Okay, yang warna putih ni lah. Kalau kamu nampak ni, nampak ni. Nampak ha, survive. Tapi bila ada uh, kilang, ada asap keluar, banyak evolusinya kan. Pokok-pokok dahan-dahan pokok tu akan tercemar. Ha, kalau kamu nampak dalam gambar yang ni pula, yang ni nombor dua eh. Gambar nombor dua, yang ni gambar nombor satu tadi tu. Gambar nombor dua ni, dahan-dahan pokok ni semua hitam dan jadi yang moth Ataupun kubu-kubu yang warna cerah tadi tu Akan mula uh, dinampak oleh Predator So dia akan mati So yang hanya akan survive Banyaknya adalah yang hitam lah uh, Sebab tu kita nampak Moth ni ataupun organisme lain pun Sama juga dia ada macam-macam uh, Warna Untuk apa? Sebab nak lari daripada predator lah uh, Okay nak nyorok Camouflage <coughs> Ha, ni lah, ni cerita dia lah, as pollution, air pollution. Ha, dia akan me, menghitamkan, ha, menghitamkan batang pokok tu dan menyebabkan yang warna putih tu nampak oleh predator. Ha, ni lah, so dia akan matilah yang ni. So the the number of dark moss akan increase. Ha, ni akan survive. Okay, so ini... Uh, tak mahu je nak cerita pasal yang uh, Disruptive je lah. Tak apa. Awak ambil contoh tu je tadi. Moth tadi tu. Okay. So yang ini adalah overview ataupun uh, summary. Okay. Uh, pada awalnya ada yang ini. Normal distribution. Uh, ada cerah, ada uh, matang, ada gelap sikit, ada paling gelap. Okay. Ini pada asalnya. Tapi bila kawasan tu contoh di uh, yang ini. Ha, kawasan tu uh, Makanan untuk yang yang intermediate ni adalah banyak ha, Yang terlampau cerah dengan terlampau gelap ni dah kurang Jadi dia akan matilah Kalau awak perasan kan dalam gambar ni kan dia ada dot-dot-dot ni Dot-dot-dot ni awak kena lukis tau kalau awak ada minta untuk lukis Sebab itu melambangkan populasi asal okay, Bila ada populasi asal, bila ada tekanan yang akan mematikan Yang inilah arrow ni so awak lukis yang populasi baru lah yang ini. naik atas sikit. Okay, yang directional pun sama. Nampak tak ada dotted-dotted ni? Dotted-dotted ni melambangkan populasi asal. bila ada satu perubahan menyebabkan yang satu ekstrim ni mati. so dia akan direct. Terarah. Terarah kepada satu ekstrim. Ni direct. Okay. Yang diversifying ni maksudnya adalah disruptive. Uh, kalau awak ada bawa nota boleh tolong betulkanlah eh disruptive selection ha uh, di mana uh, pada asalnya dot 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 ni okay, asal populasi dia sama normal semua ada bila berlakunya satu faktor tu uh, yang akan mati adalah yang tengah-tengah macam itulah ha uh, eh? okay, so tadi natural uh, banyaknya pasal environment pasal hutan tiba-tiba ada predator burung uh, ada hutan rimba tumbuh ha, macam itulah kalau artificial pula melibatkan uh, human. Okay human. Okay. So apa human ni buat? Dia akan pilih certain phenotype. Uh, certain phenotype uh, untuk higher chance to survive. Okay. So involve uh, livestock uh, ataupun crop plants mestilah kita pilih yang contohlah tanam jagung kan so kita mestilah pilih yang jagung yang berkualiti yang tak kualiti tu kita akan matikan dia ha, tak pilih lah ataupun contoh kita nak uh, bertanding bertanding uh, yang kucing yang bulu lebat-lebat tu kan cantik tu kan mestilah kita nak kawinkan dia dengan yang bulu lebat juga tak ada lah aktiviti bawa awak-awak ada kucing bulu lebat tu awak kawinkan dengan yang uh, yang tak ada bulu tu yang kucing yang apa yang Siam kot hmm. yang yang itu yang uh, saya miss ke? Ha, macam tu lah. Ha, so mestilah dapat yang tak tak lebat kan? Tak selebat lah. Ha, so kita nak pilih. Ha, macam tu Eh? So contoh yang inilah. Ha, Angus. Ha, yang ini Hereford. Okay so uh, kita kahwinkan. Kalau kita nak contohlah kita nak bu uh, buka kilang hasilkan susu lembu. Kita mestilah dapatkan uh, lembu yang Lembu kawin susu lembu kawin dengan uh, eh lembu yang menghasilkan susu yang banyak, kawin dengan lembu yang menghasilkan susu yang banyak jugalah. Ha uh, okay tak bolehlah awak kawinkan susu yang uh, lembu yang menghasilkan susu yang banyak dengan lembu yang daging yang banyak. Uh, nanti dapat daging juga. Kita tak nak, kita nak susu je. Ha uh, macam itulah kita pilih. Ha uh, Angus and Hereford for their meat. Jersey and Guernsey is for their milk. Uh, so mana nak kita nak Uh, yang untungnya dua-dualah kahwin kan guys, sebenarnya uh, so takpelah mana, -mana yang kita naklah so two main types inbreeding and outbreeding okay so sekejap ya sambar sikit lagi inbreeding mating between closely related individuals uh, so uh, self-fertilization crossing between individuals from the same parents so same parents uh, kita kan? okay other examples adalah between cousins Ha, ini maksudnya uh, inbreeding tu contohlah macam kalau dulu-dulu kan raja-raja uh, ni ataupun queen semua tu kan dia mesti kahwin dengan kerabat diraja juga. Ha uh, sebab kononnya nak me menjagalah menjaga kedaulatan macam tu kan. Ha uh, tapi sekarang ni tak. Uh, sekarang ni dah berubah lah. okay. So a uh, ya ini usual practice by breeders and farmer. Kita okay, tak apa-apa. Tapi kan cuba baca yang ni yang lah increase homozygous genotypes to maintain the desirable phenotypes. Ya, jap bukan ni. Sabar, bukan tu. Sekejap <laughs> eh. Ha, ni tak ada apa-apa. Ni, ni, ni mana? Ah ha, ni. Ha, ni disadvantage je. Okay. Perkahwinan, perkahwinan aa, ha, dalam ni contohlah antara cousin ni kan akan menyebabkan ada beberapa disadvantage lah. Okay. ayat ha, dia ni lah. Ha. Lower fitness. Lower fitness ni maksudnya Uh, measure average number of surviving offspring. Sekejap mana Decrease genetic variation. Ha ni lah kita tengok yang ni lah. So bila contohlah satu keluarga tu dia ada penyakit uh, sickle cell. Contoh sickle cell. Lepas tu dia kahwin juga dengan keturunan yang uh, cousin dia tu. Satu keturunan juga ada kemungkinan untuk dapat sickle cell juga. So dia kahwin. So uh, genetic variasi tu akan berkurang lah. Uh, bila genetic variasi berkurang, So dia akan less fertile ha, ah, ni, More susceptible to disease Maksudnya anak dia nanti Anak yang kahwin cousin tu tadi ni kan Akan kemungkinan uh, besar untuk dapat sickle cell tu tinggi uh, More susceptible Kebarangkalan untuk dia dapat uh, penyakit tu tinggi uh, Okay Lepas tu dia lower fitness uh, Okay outbreeding pula Okay kita ingat yang tadi tau Saya nak bandingkan dengan outbreeding Uh, unrelated Distantly related Contohnya awak kahwin Dengan orang Pak Arab sana Jauh memang tak Tak kenal langsung ha, Okay contoh lah Ataupun memang Nak dekat Kita Antara kita pun boleh kan Maksudnya uh, Bukannya dalam satu keluarga lah Okay uh, Each homozygous individual May carry some Dominant allele Hybrid are genetically Superior Than the parents Nampak ni Superior than the parents Hybrid Vigor Hybrid vigor ni Maksudnya ketahanan dia ketahanan tinggi. Ha, uh, okay. Increase genetic variation. Okay. Kenapa? Contohnya lah. Uh, contoh simple lah. Contoh simple. Ha, uh, Orang Cina kahwin dengan orang India. Ha, uh, so satu tu pandai berbisnes. Yang Cina tu lah konon contoh lah. Eh. Chinese pandai berbisnes. Yang uh, yang India ni pandai uh, contohnya apa? Bercucuk tanam. Uh, so anak dia nanti aa, dapat dua-dua. sebab tu dia kata superior than the parents. Aa, superior than the parents. Aa, itu contoh macam tu. Kalau contoh penyakit pun sama jugalah. Yang contoh-contoh yang aa, Chinese tu dia jarang demam. Contoh jarang demam. Dia cuma kena sesema je. Aa, yang untuk yang Indian tu dia jarang uh, sesema. Tapi dia selalu demam. Contoh ya macam tu. Bila dia kahwin, anak dia tu akan dua-dua jarang sesema dan jarang demam ha, Sebab dapat daripada parentnya Lepas tu dia kata superior than the parents ha, Macam itulah Okay Outbreeding uh, Lepas tu lah keadaan tu orang yang kahwin uh, Apa Yang luar-luar ni kan Dia lagi Lagi pandai ha, Lagi apa Cantik yang pan asia tu kan ha, Macam lah Macam itulah eh Okay, yang ini contoh outbreeding, kita dah nak ambil masa dah tu ha, ni importance itu kita akan sentuh nantilah Produce higher quality, higher yield Animals are bred to particular job ha, Okay, so dah settle So sampai sini saja. Ha, nanti kita sambunglah petang karang Okay, so thank you Dah boleh keluar lah eh, siapa yang nak keluar tu boleh keluar Thank you